jadi lantai cantik sangat. Dia kena berlubang kat dalam, dekat lantai sini. Macam oh, nak tengok tak? Macam macam mana pakai dia? Tengok ni. Ada makhluk asing. Mana? Kejap. Saya silap. Hai, nama saya Aina Amanda. Saya sekolah. Saya sekolah A, sekolah B. Sekolah A. Oh, darjah 1 A. Mama. Adik nak tak nak sekolah B. Kenapa? Adik nak sekolah A. Kenapa? Adik memang suka sekolah A. Sekolah B tu kan jahat. Sekolah. Batuk. Apa? Sekolah itu sangat baik. Oh ya, ada duduk kelas A ke? Kawan adik baik tak? Baik. Dia orang depa kata dekat adik tak? Kata. Kata. Batu dia cakap apa? Adik kata, "Hoi, awak pun memang bodoh." Ha, mana boleh macam tu? Habis tu adik nak kata apa? Depa kata apa kat adik? Kata, tengok tu kawan tu tak ada budak lah. Dia pun kata macam tu lah. Tak ada budak? Bukan. Tak ada tangan. Oh, lepas tu adik kata apa? Adik kata, mana saya ada. Tuhan bagi kat saya lah. Awak ni, sungguh-sungguh dah. Nanti awak kena. Nanti awak kena tak ada tangan nanti. Haa, tak. Baru tahu. Oh, dia tu cakap, lepas tu adik tak cakap apa lah. Lepas tu, dia cakap apa lagi? Awak, nanti awak pun tak ada tangan. Tuhan bagi kat awak, bagi tak ada hidung, tak ada mata, tak ada mulut, tak ada kaki, tak ada tangan, tak ada rambut, sampai boleh botak. Alamak. Tak bolehlah sayang. Biarlah orang nak cakap apa kat kita, kan? Adik ada otak yang pandai. Adik cantik. Okey? Ha, kalau orang cakap apa, adik senyum saja. Okey? Kena buat baik. Jangan buat jahat tau. Okey. Adik geramlah dengan mereka. Kenapa geram? Sebab mereka kata adik tak ada tangan. Alah, biarlah. Nanti Tuhan balas kat mereka, eh? Ha, adik baik, kan? Okey. Adik kata peace. Peace.